Hah, itu dia. Oh, Putra Khairul. Dahlah handsome, kaya, berpelajaran pula tu. Begitu sempurna ciptaan Tuhan. Kalaulah dia menjadi jodohku, akulah perempuan yang paling bahagia dalam dunia ini. Bestnya. Perkenalkan, ini Mariam, satu-satunya anak perempuan saya. Mariam, ini anak ketua kampung kita tau, Khairul. Dia baru balik daripada overseas. Mariam, Tuan Khairul jemput kita ke rumah terbuka beliau raya pertama nanti. Oh, jangan risau. Confirm. Confirm saya datang. Abang Khairul, raya nanti pakai baju warna apa? Manalah tahu kalau sedondon ke. Suara siapa tu? Ada orang lain tadi duduk dalam rumah ni? Nak pergi mana Khairul? Mana ada orang kat belakang tu? Itu bunyi radio. Abang Khairul, mungkin kucing saya nama dia Bawang. Mungkin dia terpijak. Kau nak radio ke? Abang. Kalau rendah menyapu. Dari mana suara tu? Abang Khairul. Abang Khairul. Ada jadi ni? Nak pergi mana?